KPM. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Alright, anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2021. Ha, apa khabar anda semua? Harap-harap semuanya baik-baik. Duduk dekat rumah. Stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Tapi, kekalkan penjarakan fizikal. Pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright. Hari ini kita dalam subjek tasawur Islam. Tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita lebih dahulu. Kita tengok profil guru kita. Nita kali pertama terpandang wajah eh saya ingat Izzat Lazim tadi ya Allah rupanya cikgu Erman. Ah, ah ya. saya panggil Ustaz Erman ya, lah boleh, eh. boleh boleh. Ah saya saya kata bila masa pula Izzat Lazim ni dia jadi ustaz ni kan? Ah, ah. Bukan memang seorang je sebenarnya dah ramai kan kalau ada eh. ah. saya sebenarnya kalau orang suruh nyanyi kan lah, susah pula ah. saya ah, ah, Sebab ini. ada orang siap sambung lagi lagu saya tadi. <laughs> <laughs> Okey baik kita bersama dengan Ustaz Erman Ben Sungib yes, daripada SMK Permata Jaya Rengit Johor. Terima kasih cikgu. Ah sekejap cikgu, sekejap ustaz. Mana-mana boleh. Tak ada. Sama aja lah eh. ustaz dengan cikgu tu sama aja. <laughs> <je. laughs> Baik, terima kasih ustaz Aa, kerana bersama dengan kita pada hari ini untuk subjek tasawuf. Sebelum kita Uh, mulakan kelas kita pada hari ini apa kata kita buat SOP terlebih dahulu boleh ustaz boleh boleh okey kita kenakan cecair pembasmi kuman okay. baik tapi mungkin uh, ustaz boleh cerita kepada kita semua uh -huh. uh, hari ini apa yang menarik yang ustaz nak kongsi dengan kita semua ustaz okey aiman hmm. uh, aiman pernah dengar tak islam tu bersifat global oi oh. Ah, pernah juga tu Ustaz Ah, ha, jadi hari ini kita nak ceritakan sedikit yang bahawa Islam itu adalah bersifat universal, uh -huh. bersifat global, dan kita nak carikan prinsip ketuhanan. Macam ni kita nak cari Tuhan. Macam mana kita nak cari jalan ketuhanan yang baik sebagai seorang Islam dan nak menjadikan sebagai Muslim yang baik. Okey, ah ha, itu pandangan uh, Ustaz lah tentang ya, topik kita pada hari ini. Dan kita nak tengok juga apa pandangan murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini. Boleh kita tengok Ustaz? Boleh Okey, Jom. I just need oh, lagi. <laughs> Dide TV KPM. Saya menyukai subjek Tasawur Islam KSSM kerana ianya salah satu subjek yang membantu saya untuk memahami dan mendalami lagi tentang gaya hidup yang berpandukan kepada syariah Islam. Dengan belajar tasawuf Islam juga, saya dapat menambah ilmu pengetahuan dalam pelbagai aspek serta menjadi salah satu subjek yang mudah untuk mencapai grade A+ dengan format yang baharu dan lebih efisien. Jadi saya yakin bahawa saya dan juga rakan-rakan yang di luar sana juga mampu mendapatkan skor A+ dalam subjek ini untuk SPM nanti. Insya-Allah. Saya Nurman Helmi bin Abdul Samad. Sangat menyukai subjek tasawuf Islam kerana saya dapat mengetahui Islam melalui pandangan umum. Seperti yang kita tahu, pernah tulis sebelum ini di media sosial. Seorang pelajar yang bukan beragama Islam mendapat A+ dalam subjek tasawuf Islam dalam SPM 2020. Oleh itu, saya rasa tiada masalah untuk pelajar yang beragama Islam maupun yang bukan beragama Islam mendaftarkan subjek tasawuf Islam dalam SPM. Saya berharap saya akan lulus dengan cemerlang subjek tasawuf Islam dalam SPM yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sofia Umaira dari Sekolah SMK Permata Jaya. Antara sebab saya memilih subjek Tasawuf Islam sebagai subjek elektif adalah kerana ia lebih mudah diskor dalam peperiksaan SPM. Oleh itu, saya menyarankan kepada pelajar yang bukan beragama Islam boleh juga mengambil subjek ini kerana ia lebih mudah difahami dan lebih menarik dan saya berharap pada tahun ini saya dan best saya akan mendapat keputusan A+ dalam subjek tasawuf Islam. Didik TV KPM. Okey, kita bersama dengan Ustaz Erman. Ha, tapi bukan setakat Ustaz Erman je, kita boleh panggil macam-macam lagi. Ah, ha, sebab Ustaz bukan semata-mata mengajar di sekolah je. Kalau kita tengok dekat sini, Ustaz mendapat anugerah pingat jasa baik pengakap negeri Johor, kawat kaki KRS negeri Johor, Allah pengurus pasukan eh. kawat. Penatlah Ustaz, tolong <laughs> Johan Unit Kecemerlangan Negeri Johor, penerima anugerah inspirasi terbaik Oh, <laughs> ya, betul. Alhamdulillah, <laughs> oh. baru dapat tu. Jangan main-main. Eh? <laughs> ah, ingat Ustaz tak pandai ke main ah, media sosial ni? Ah. <laughs> <laughs> orang kata biasa lah, Ustaz kan? Zaman-zaman yeah, yeah. sekarang ni kita kena banyak inovasi ah, dan kita kena, orang kata kreatif dalam kita nak mengajar murid kita. Betul, Ustaz? Mm -hmm. ah, betul, betul, betul. betul. Okey, baik, Ustaz. Ah, jadi, kita nak belajar subjek kita pada hari ni. Rupanya Islam ni bukannya setakat duduk kat masjid je. Ya, yeah, betul. Bukan setakat kita ni duduk je dengan adat kita je. Tapi rupanya Islam ini The universal. Betul. Ah ha, maknanya Islam ni dia menyeluruh kita pergi kepada semua pihak. Betul. Ha, kalau still. kita tengok ni abang-abang kameraman kita ni apa semua bagus ni. Oh, power. oh hebat Islam ni tu walaupun ah ha, kamera dan sebagainya. Baik, kita nak bincang kali ini selepas ini. Ustaz jangan ke mana-mana ustaz eh. Betul. Ustaz jangan ke mana-mana. Saya tak ke mana. Kalau <laughs> saya ke mana dia susah nanti. <laughs> <hari ini>. Siapa nak <laughs> <dah> ajar? Betul. <laughs> Okey, budak budi jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Bilik TV KPM Didik TV KPM Okey, kembali dalam sukses SPM ah, 2021. Pada ah, kamera ni? Ah, sini kamera. Okey, baik. Kita kembali bersama dengan Ustaz Erman. Okey, Ustaz. Eh? Ah, saya masih kagum <laughs> lagi, Ustaz. Aduh, <laughs> tak apa, Ustaz. Lepas ni kita cerita pasal hey. kawan. Eh? Hey, <laughs> jangan. Baik, <dah> <laughs> baik hari ini okay. kita nak bincangkan satu topik yang cukup naik. Prinsip pandangan hidup Islam. Ah, tapi sebelum tu Ustaz, kita nak jemput murid-murid kita dulu boleh Ustaz? Boleh, boleh. Okey, dipersilakan murid-murid kita. Ah dah bersedia ke belum nak bersama dengan kita pada hari ini? Ah, mana, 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 mana? Ah, dah masuk ke belum? Tak masuk belum lagi. lagi. <laughs> Baik, kita ada enam orang pelajar. Hai, Assalamualaikum semua. Ah, Murid-murid kita sihat ke tu? Waalaikumsalam. Dah makan ke Salam. belum tu? Salam. Dah makan eh? Okey, ah, dah orang ah, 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 Dia dah bergabung. Ah, <laughs> dah, dah boleh jawab tu <laughs> dia okey eh. Baik, pertama sekali kita nak berkenalan dengan Syuhaida. Boleh kenalkan diri anda Syuhaida? Ada ke Syuhaida tu? Ada. Ah Ah ha, boleh boleh. Ah, okey silakan boleh kenalkan yeah. diri anda dan cerita-cerita. Okey okay, silakan. Assalamualaikum dan salam, salam sejahtera alam. semua. Nama saya Siti Nur Syuhaida binti Farizat dari SMK Permata Jaya. Ah cerita-cerita saya hmm, ada cerita-cerita nak jadi cikgu juga lah. Ah, hmm. okay. Sebab oh. macam say. baru fikir nah, je tu. tu macam baru juga. <laughs> oh, nak jadi cikgu juga lah. Okey, oh, okay. okay. baik. Dan seterusnya kita ada Ashikin. Boleh kenalkan diri, cita-cita anda. Ah, ada. hai, uh, okay. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Ashiki Miti Ghazali. Dari SMK Pemata Jaya. Cita-cita uh, saya nak jadi breaker fashion. Oh, oh okey, okay, baik. Uh, Macam-macam cita-cita nak mungkit kita cikgu. ya. Okay. Eh. Seterusnya, kita ada Hanani. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Izzah Nani Jumahalim dari SMK Pemimpinan Jaya. Cita-cita saya nak jadi cikgu. Oh, cikgu Okey, baik. Seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Alif. Silakan Alif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Alif Shahnaz bin Bakri. Cita-cita saya nak jadi polis. Oh, cikgu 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 dia ni buat polis. polis. Ah, <laughs> tapi jangan uh, Roblox saya eh. <laughs> Okey, seterusnya kita ada Irfan. Irfan ke ni? Ya, ah betul, irfan. irfan silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Irfan Haris bin Samsudin dari SMK Permata Jaya. Cita-cita saya nak menjadi seorang pramugara. Oh, pramugara. Mana tengok muka pramugara sikit? Oh, sesuai. Okey, sesuai. Handsome. <laughs> hey, <bye>, ya, <hisa> lah. <laughs> Kalau saya boleh, Ustaz? Uh, ya? Tak boleh. Saya tak cukup, hesap. Kurang, Baik. kita ada uh, Radhi. Ah, uh, silakan, Radhi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Radhi Rafiuddin Bayi Sukiyah Raimi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Permata Jaya. Cita-cita nak jadi bomba. Oh, jadi bomba. Okey, terima kasih kepada murid-murid kita kerana bersama dengan kita pada hari ini. Semuanya daripada SMK Permata, uh, Permata Jaya. Jaya, Renggit Johor. Ya, baik Ustaz, tanpa buang masa lagi Ustaz, jom. Uh, dipersilakan Ustaz untuk mulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek tasawur prinsip pandangan hidup Islam. Silakan Ustaz. Terima kasih, Aiman. Terima kasih. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya wa salatu wassalamu ala ashrafil wal wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in pada petang yang berbahagia ini pada hari ini saya akan uh, kita akan terusuri satu tajuk. Terima kasih sekali lagi Aiman yang dah bincangkan sikit-sikitlah tajuk yang kita uh, akan per perbahaskan pada hari ini dan nak menunjukkan sebenarnya Aiman ya, uh, Islam ini bukan bersifat jumud. Islam ni bersifat universal. Islam ni bersifat menyeluruh. Apa yang kita nak belajar hari ini adalah kita tengok adalah tajuk pada hari ini adalah Uh, di bawah tema yang pertama Islam sebagai ad-din pelajaran yang kelima iaitu prinsip pandangan hidup Islam eh prinsip pandangan hidup Islam yang mana dalam prinsip pandangan hidup Islam ni kita akan belajar apa yang kita akan pelajari kita tengok sekejap lagi kita kita akan tengok sekejap lagi okey seterusnya apa yang kita nak kenal? Apa yang kita nak tahu dalam prinsip pandangan hidup Islam? Prinsip pandangan hidup Islam ni macam mana sebenarnya perjalanan prinsip pandangan hidup Islam? Okey, jom kita tengok telusuri apa dia prinsip-prinsip pandangan hidup Islam. Okey, yang pertama ada lima prinsip pandangan hidup Islam. Yang pertama kita tengok rabbaniyah yang kedua alamiah, yang ketiga syumuliah, yang keempat waqiiah dan yang kelima sabat dan murunah kita saya akan jelaskan di sini apa dia maksud robania bagaimana nak cari apa itu sebenarnya robania apa sebenarnya alamiah apa sebenarnya syumuliah wakinya dan sabat dan muruna mm -hmm. kita macam baru dengar sebenarnya Aiman macam kadang-kadang eh tak pernah dengar benda ni sebenarnya inilah yang biasa kita lalui sehidup mm. seharian kita saya pernah dengar ustaz yang pertama robania kumpulan Rabbani. eh itu Rabbani. eh itu bukan bukan eh? oh. yang ini robania adalah prinsip bagaimana oh, okey sebenarnya Aiman <laughs> Nak, nak, nak menyempurnakan hidup kita sebagai seorang Muslim yang sejati setelah kita belajar, kita ketahui rukun iman, rukun Islam, macam mana nak belajar akidah, macam mana nak belajar akhlak. Hari ini kita sempurnakan, kita sempurnakan hidup kita sebagai seorang Muslim iman uh -huh. iaitu dengan mempelajari prinsip pandangan hidup Islam. Lima prinsip. Ma ni, lima ya? Lima prinsip. Okay. Ha, untuk kita sempurnakan diri kita sebagai mu Muslim dan mukmin yang sejati. Mm -hmm. Okey, kita pergi yang pertama, iaitu Rabbania. Rabbania, apa dia Rabbania? Mm -hmm. Rabbania adalah asal perkataan dia Rabb. Eh, Rabb ni apa dia, Pak Iman? Tuhan. Yes, uh -huh. Rabb ni adalah Tuhan. Eh, Tuhan iaitu Rabbania, asal maksud dalam bahasanya adalah ketuhanan yang mana setiap hukum, konsep, prinsip, nilai dan peraturan yang terkandung dalam Islam adalah bersumberkan Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala. Mm -hmm. Maksudnya kehidupan kita ni daripada kita punya uh, kehidupan perjalanan hidup kita. Maksudnya kita punya hukum, kita punya ibadah, kita punya perjalanan semuanya adalah bersumberkan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Ha, kita nak idun kita nak bangun ni pun ada wahyu ada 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 petunjuk yang Allah berikan kepada kita kita nak kita nak berjalan kita nak bergerak kita nak belajar kita nak menyampaikan kita nak mengajar semuanya ada uh, adalah bersumberkan wahyu Allah Taala kerana Islam itu lengkap so jelaslah di sini bahawa rabbaniyah adalah ketuhanan yang mana segala panduan dalam hidup kita bersumberkan wahyu Allah apa dia wahyu Allah al-Quran hmm. ha, wahyu Allah ialah al-Quran okey Now, bagaimana kita nak terangkan prinsip-prinsip Rabbaniyah? Prinsip Rabbaniyah ada empat. Yang pertama, Islam ialah agama yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas kat sini, semua orang tahu bahawa Islam Allah Subhanahu Wa Taala mewahyukan pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agama yang benar dan agama yang tidak pernah salah iaitu agama Islam. Dengan ayat yang pertama turun kepada Nabi iaitu Iqra bismi ladzi khalaq. Yang kedua, prinsip dia Islam dan seluruh makhluk merupakan hak milik Allah Subhanahu Wa Taala. Saya, Aiman, hmm. meja, kru-kru yang ada depan saya, kita semua hak milik Allah. Wa iman lampu-lampu yang menerangi di sini pun adalah hak milik Allah Subhanahu hmm. Wataala secara uh, secara dasar dan asasnya. Hmm. Okay. Yang ketiga, Islam ialah satu pegangan yang jitu dan bersih daripada kekurangan. Macam saya sebutkan tadi, Islam ini tidak pernah kurang. Islam ini tidak pernah uh, salah kerana ianya datangnya daripada Allah sebabnya dibersumberkan... daripada wahyu Allah Subhanahu Wataala wahyu Allah ni adalah kalam Allah Subhanahu wa taala. Kalam Allah tak pernah salah sebab ia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pemberi peraturan hidup. Ha, per peraturan kehidupan kita ni memang Allah yang tetapkan. Sama ada kita dah daripada kita hidup sampailah kita mati, semuanya dah tertulis. Segala kita punya rezeki, kita punya jodoh, kita punya Uh, apa sekalipun semuanya telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Macam Aiman, mm -hmm. kita tak tahu jodoh Aiman siapa dia panggil, betul. betul ah. dia, <laughs> itu sebabnya itu ketentuan Allah. <laughs> ah, kalau kita nak cakap itu jodoh kita tak semestinya tak sebab mestinya. Allah Subhanahu Wa dah tentukan. Tapi lautan api sanggup kurun angin. Alhamdulillah jangan <laughs> sangat. <laughs> Belum kahwin lautan api yang kurun angin selepas kahwin ah, baru lautan apa <laughs> je mainan dah tak dah tak tahan dah. Okey Aiman, okay. seterusnya kita tengok cara memiliki sifat-sifat Rabbaniyah. Eh, cara memiliki sifat Rabbaniyah. Nak jadikan diri kita ni nak tahu, faham adanya Tuhan, kita mestilah percaya dan yakin dengan segala rukun iman. Rukun iman tu ada enam. Eh, rukun imam tu ada enam. Percaya pada Allah semua. Hinggalah ke enam-enam tu kita kena yakin dan percaya sebenar-benarnya. Sehingga kita dapat meletakkan diri kita pada Allah SWT. Sebab tak ramai orang boleh meletakkan sesuatu sebenar-benar kerana Allah. Contohnya, saya nak datang ke Seri Pentas hari ini. Adakah saya betul-betul meletakkan kerana Allah SWT? Yang hmm. itu Uh, ada ada masalah sikit. Dan yang lain-lainnya, yang terakhir kita tengok, bekerja dan berusaha dengan bersungguh-sungguh untuk mencari reda Allah. Macam kita sekarang ni bersungguh-sungguh. Nak dapatkan keredaan Allah SWT. So, apakah keistimewaan Rabbaniyah? Kerana keistimewaan Rabbaniyah ni adalah ajaran Islam sesuai dengan fitrah manusia. Islam sesuai dengan kita. Siapa-siapa kita, memang sangat sesuai. Tak kira lah daripada bangsa apa, daripada kulit apa, daripada apa juga. Memang Islam ni adalah paling sesuai dengan semua. Dan yang terakhir, Islam datangnya daripada Allah Subhanahu SWT. Okay? Uh, saya nak tengok mana anak murid saya. Adakah, oh. Anda faham tak apa yang saya cuba sampaikan? Oh, Okey, anak murid uh, kita tak ada tak pasal ada. Ada faham tak <laughs> pasal roh okay. Tiba-tiba dia timbul. <laughs> Okey. <laughs> Ustaz, saya nak tanya. Okey, ah, uh, Syikin. Ah, uh. Boleh tak Ustaz terangkan, apakah maksud cara memiliki sifat Rabbaniyah? Okey, bukan sikit. Izzah Nani. Okey, cara. Apa maksud cara memiliki sifat Rabbaniah? Mak cakap, okay, Izzah Nani dan semua penonton di rumah, maksudnya di sini, nak bagaimana kita nak mencari keredoan Tuhan? Nak dapatkan keredoan Tuhan, nak tahu kita hidup ni ada Tuhan, inilah caranya. Kita yakin, kita kena pergi berjihad, kita kena percaya bahawa adanya Allah SWT. Boleh Izzah Nani? Jelas ya? Okey diangguk. Okey terima kasih. Kita pergi ke prinsip yang seterusnya iaitu syumuliah. Uh -huh. Ah, syumuliah ini kalau kita biasa kita dengar Islam bersifat syumul. Syumul adalah sempurna. So syumuliah adalah lengkap dan sempurna. Islam yang dibawa oleh Nabi lengkap dan sempurna meliputi kehidupan dunia dan akhirat. Semua jelas, semua tahu bahawa Islam ni memang dari kita hidup sampai kita mati, dari pada zaman Nabi Adam sampai zamanlah nanti kita berada di akhirat semuanya lengkap dan jelas diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah maksudnya syumuliah. Dan kita tengok prinsip-prinsip dalam syumuliah. Yang pertama kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Islam tidak terikat dengan masa, tempat dan ruang. Apa maksud Islam tak pernah, tak tidak terikat daripada masa, tempat dan ruang? Islam ni boleh ke mana-mana sahaja, baik di ceruk bumi ataupun di atas langit. Mm -hmm. Semua boleh diterima, tak terikat di mana. Maksudnya kalau ke Malaysia Islam sama, kalau ke UAE Islam sama, kalau ke Amerika Syarikat Islam tetap sama, tak ada berubah. Mm -hmm. Okey. Dan yang ketiga, manusia dibekalkan dengan akal dan syariat dan yang terakhir Allah menyediakan syariat yang lengkap untuk manusia menjalankan kehidupan di dunia. Inilah menunjukkan bahawa Islam itu sempurna, lengkap dari dunia hingga ke akhirat. Dan bagaimana yang dikatakan syumulnya Islam dalam kehidupan kita? Allah Subhanahuwataala membuatkan Islam ini sebagai sempurna dengan kita dihadirkan kepada dua perkara iaitu ibadah khusus dan ibadah umum. Apa dia ibadah khusus? Ibadah khusus ni ada hubungan kita dengan Allah. Ibadah umum hubungan kita dengan manusia. Saya hmm. dengan Aiman dengan kru-kru yang ada itulah dimaksudkan sebagai ibadah umum. <tuh> so, nak menunjukkan semuanya Islam dengan se sekecik-kecik ibadah, sekecik-kecik dengan manusia pun hinggalah sebesar-besar dengan Allah Subhanahuwataala ia ditunjukkan dalam Islam. Hmm. That's why dia dikatakan Islam tu sempurna. Contohnya dari segi solat, contohnya dari segi puasa, zakat, haji, semuanya sempurna. Solat ni kita dari pagi. Kalau tak boleh solat secara sempurna, kita boleh solat secara sakit. Ataupun kalau contoh macam kita bermusafir pun ada caranya macam mana nak menunaikan solat. Dari sudut ibadah umum iaitu hubungan manusia dengan manusia. Dari sudut ekonomi iaitu Islam menggalakkan kita berjual beli, mengharamkan pula riba, eh dan yang terakhir kita tengok keistimewaan Islam merangkumi semua aspek kehidupan manusia sama ada di dunia dan di akhirat dan akhir sekali Islam menetapkan hukuman yang setimpal dengan kesalahan yang dilakukan. Mhm. Mm Maksudnya nak citanya syumuliah Ustaz, sempurnanya Allah jadikan agama Islam ni kita tinggal nak follow je. Ya yeah, betul. Ha sampai orang kata uh, kalau kita pergi keluar negara sekalipun kita kena tetap solat. Ya. Ah ha, jaga agama kita dah yeah, Ustaz betul. eh. Yeah. Tak adalah orang kata keluar negara tu boleh cuti kejap. Iya yeah, betul. Tak boleh Ustaz eh. Yeah, tak boleh. <laughs> ha, ha kita kena tetap solat yeah. dan sebagainya. Tapi itu Ustaz, saya tak boleh move on lah Ustaz. Kenapa? Aduh, yelah Ustaz. Macam tu. Ah, maklumlah ah, sekarang ni musim-musim Covid ni kadang yelah aa, ah, kehilangan kerja dan sebagainya. Saya tak boleh move on ah, Ustaz. <laughs> ha, tapi bila Ustaz cerita pasal ah, sifat robaniah tu Ustaz eh. Ya, saya. Ah, kita kena beriman pada kodok dan qada lah Ustaz. Ya, betul, eh. Betul, betul, Kena sabar dan kita kena sentiasa ah, orang kata apa uh, ah, berikhtiar usaha dan sebagainya selebihnya nanti Allah akan bantu kita betul, betul Ustaz. Betul setuju. Ah, dia, dia, ada kaitan Ustaz dengan ya, kita yang seterusnya ni. Ya, ha, ah, silakan Ustaz. Okey terima kasih. Itulah saya cakap. Uh, dalam keadaan kita sekarang ni COVID-19 yang mana kita pun sekarang uh, full lockdown dan sebagainya uh, yang mana kita banyak benda yang kita kena berserah sebenarnya kepada Allah. Kita kena cari Allah Taala. Okey, kerana dah, bila mana kita susah maka kita akan cari Allah. Di situ juga nak menunjukkan Islam ni bersifat universal. Mm -hmm. Apa dia universal? Alamiah. Apa dia alamiah? Sarwajagat. Apa dia sarwajagat? Globalisasi. Apa dia globalisasi? Iaitu Islam agama yang sesuai tidak mengira tempat, bangsa dan zaman. Mana-mana juga boleh. Islam ni boleh ke mana sahaja. Tak kira lah kita ni siapa pun. Dari sekecil-kecil anak sehingga rasa besar-besar orang. Ah, itu jadi Islam sempurna. Now, ni kita tengok kepada prinsip-prinsip alamiah. Kedudukan manusia sebagai sebaik-baik kejadian manusia ni diantara oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai sebaik-baik kejadian hmm. ha, kan kita ada akal banding ya. dengan orang benda makhluk yang lain yang sebagaimana sebagaimana sekalipun yang kedua, nilai keadaan Islam bersifat sejagat Dan Islam sentiasa menegakkan kebenaran Dan akhir sekali, Islam menjamin hak asasi manusia mm -hmm. Ini yang penting, yang kita kena faham Islam sangat menjaga hak asasi manusia Sama ada hak bersuara, hak memberi pandangan Hak mencari uh, kehidupan, hak memberi pendidikan Itu semua ada dalam sifat prinsip-prinsip alamiah mm -hmm. okay? Dan kita tengok, bukti Islam bersifat alamiah pada perundangan dalam perundangan Islam tidak pernah mengira siapa pun. Tak kira lah kita ni BBIP ataupun kita ni orang biasa, rakyat marhain. Kalau dia, dia bersalah, tetap bersalah. Tetap bersalah. Yes. Sosial, kebebasan untuk mengamalkan agama. Siapa kita? kat mana-mana Islam tidak pernah memerintahkan kalau duduk dalam negara Islam kau bukan Islam kau kena masuk Islam tak ada. Mm -hmm. Ah, ha, dia tak kisah. Jadi kebebasan anda bukan Islam, anda teruskan dengan amalan anda. Mm -hmm. Dan yang terakhir bab ibadah, setiap ibadah dilakukan mengikut kemampuan masing-masing. Ha, macam saya cakap tadi lah. Kalau kita sakit ada cara buat ibadah secara orang-orang sakit ada sembahyang secara baring ada mm -hmm. duduk dan sebagainya dan yang terakhir kita tengok keistimewaan syumuliyah alamiah maaf Islam merangkumi semua aspek kehidupan sama ada di dunia dan di akhirat dan Islam menetapkan hukuman yang setimpal dengan kesalahan yang dilakukan inilah yang dikatakan sebagai alamiah mm ha -hmm. dia ada berkait sebenarnya iman ada berkait antara uh, rabbaniyah sumuliah, alamiah kita ada dua lagi Ah, yang kita akan terangkan nanti sebenarnya Okey Ustaz Jadi kita, kalau kita tengok dekat sini Ustaz ya, ah, Tak kira apa saja yang kita buat Islam ini sangat mudah ya. Mudah tu Ustaz kan Betul sangat ah, mudah Maksudnya kalau kita tak boleh solat secara berdiri Kita boleh solat secara duduk ya, betul. Ah, Kalau tak boleh duduk secara baring ah, tu, Itu kan? nanti, nanti ada Ada, ada. sebenarnya bab ah, yang mudah tu nanti Cantik ah, cantik nanti akan terangkan Ada yang nanti. mudah tu Nanti Ustaz terangkan ya, saya. Ah, Cuma Ustaz kalau kita tengok kan Uh, kita uh, agama kita mudah tapi yeah. jangan kita permudah kalau saya eh? betul ha uh, kadang-kadang ada setengah orang tu dia ambil mudah ya yeah, itu yang uh, bahaya tu agama kita baik ustaz uh, kita nak berehat seketika boleh boleh ustaz boleh boleh uh, boleh so ni kita nak terang tadi dah tiga lagi berapa ustaz lagi dua lagi dua yeah. jadi para penonton jangan ke mana-mana murid-murid kita kembali semula dalam sukses SPM 20 kembali selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa ia tak dapat dijual beli ia tiada di tepian pantai Alright kembali dalam sukses SPM 2021 Iman ni tak ada dekat tepi pantai Ustaz eh Tak ada ah, ah sebab tu orang kata apa Iman ni dia orang kata tak ada tempat yang tertentu. Ya yeah, betul. Ah bersesuaian dengan apa yang kita nak bicara sempat sini Ustaz. Ah betul. Aa, apa seterusnya Ustaz? Tadi okay. kita dah selesai tiga tadi. Dah ada tiga. Ada baniah, Sumuliah. mulia dan alamiah. Alamiah. Ha, yang, yang, ke yang keempat apa dia Ustaz? Yang keempat Uh, Waqi'ah. Mm -hmm. uh, hari ini sembang-mentang saya dikatakan macam artis uh, Aiman <laughs> menyanyi je hari ini. Alhamdulillah. Okay. Kita terus sambung ni ini. adik penonton di rumah dan para penonton yang berada bersama dengan saya iaitu tajuk yang seterusnya Waqi'ah. Waqi'ah ni apa? Waqi'ah adalah Islam itu bersifat praktikal ataupun realiti. Mm ha -hmm. uh, Islam ni tidak uh, maksud praktikal ni maksudnya mampu diamalkan oleh semua golongan manusia pada setiap masa dan tempat. Okey. Islam mampu diamalkan oleh semua orang. Jadi sebenarnya kalau kita tengok macam berkait rapat antara uh, Rabbaniyah, Syumuliyah, Alamiyah, wa hmm. Mereka ni dia saling ber, ber, bersatu. Untuk sebab kita nak jadikan uh, muslim yang baik, nak jadikan muslim yang sejati, uh, jadi dia nampak oh saling berkait, saling berkait, saling berkait. Now, bagaimana yang dikatakan Islam itu bersifat praktikal? Antara prinsipnya praktikal dan mampu diamalkan oleh semua manusia. Tak kira lah siapa-siapa pun daripada si kecil, daripada si besar, daripada macam mana lah siapa-siapa pun. Yang maksudnya mampu mengamalkan Islam ini. Yang sakit ke, yang tak sakit ke, yang tak nampak ke, yang nampak ke, semua mampu mengamalkan Islam. Seterusnya yang kedua, menyelesaikan masalah kehidupan. Ah, yang ini saya suka Iman sebenarnya. Menyelesaikan masalah kehidupan terutamanya kita ni dalam tempoh COVID-19 PKP yang ada sekarang ni. Uh, kalau kita baca kat dada-dada akhbar pun sangat amat mengerunkan dan mengerikan sebenarnya. Jadi kita kena kembalilah kepada Islam sebenarnya. Sebab Islam menyelesaikan masalah kehidupan. Kalau kita ada masalah, kalau kita mencari uh, sesuatu jawapan, mengadulah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Menangislah. Kalau contohnya, tapi jangan cakap kita tak ada duit. Kita mengadukan Allah datang duit berlambat-lambat. Uh -huh. Tidak. Maksudnya, kita nak cari penyelesaian masalah. Allah lah penyelesaian. Kerana Islam ni bersifat puakinya. Ada penyelesaiannya di situ. Ha, macam mana? Ha, adalah caranya yang kita akan pelajari kemudian. Oh, okay. Seterusnya, menekankan kesederhanaan dan wasatiyah. Ha, Islam sangat menekankan kesederhanaan dan wasatiyah. Wasatiyah ni hidup bersederhana. bersederhana. Tidak berlebih-lebihan. Tidak berkurang-kurangan. Maksudnya kalau kita ada duit kita tidak uh, maksudnya tak enjoy, tak enjoy terlampau enjoy. Kalau kita tak ada duit kita sampai uh, kita rasa uh, fakir sangat tidak. Maksudnya kalau kita ada duit cukuplah sekadar apa yang kita perlukan, belanja apa yang kita perlukan. Kalau kita tak ada kalau time, time tak ada duit itulah kita gunakan duit yang terlebih itu tadi. Mm -hmm. Okey. Now, <coughs> Islam bersifat waqiah dari sudut muamalah, munakahat Ibadah, jenayah dan sosial Dalam hal ini Saya nak bertanyakan kepada anak didik saya Yang ada dekat Google Meet tu Berkaitan macam mana agak anda Yang anda faham Berkaitan Islam bersifat wakilnya Dari sudut mu'amalah Boleh saya minta Syikin untuk menerangkan Bagaimana yang dikatakan Islam bersifat uh, Dari sudut mu'amalah ni Okey, kita nak tanya murid kita Boleh tak Syikin? Okay, Sila kan? Okey, on tak mikrofonnya? Ah, on tak mikrofon. Okey. Uh, Sila kan? Ah, ataupun ada tak murid-murid kita ada nak tak? Bantu? ataupun ada yang lain-lain nak cuba menjawab. Ah, boleh bantu untuk menjawab. Suhaida? Uh, ah, yeah, ya, saya. Okey, terima kasih Suhaida. Ah, <laughs> uh, apa first... Islam bersifat wakil dari segi mu'amalah Islam. Kalau dalam mu'amalah Islam itu, uh, mementingkan sifat kejujuran dalam segala urusan. Contohnya, uh, tiada penindasan seperti riba. Uh, praktikal, nampaklah praktikalnya tu uh, ada prinsip wakil dari segi mu'amalah. Okey betul. Okey betul sikit tepat sekali di situ Aiman. Uh -huh. Dia kata kalau nak katakan uh, muamalah ni Islam ni meminta kita un, uh, untuk sentiasa berlaku jujur, amanah. Kerana dari situlah nak menunjukkan bahawa amanah ini bukan hanya Islam yang mengamalkan okay. tapi dia mengamalkan, diamalkan oleh semua, semua manusia. Kalau kita tak amanah macam mana kita nak menjalankan perniagaan? Uh -huh. Seterusnya, kita tengok dari segi munakahat. Saya ambil teruslah. Dari bagi munakahat ni Islam tidak pernah apa nama maksudnya tidak mudah mengkhianati manusia, okay? Dia tahu apa fitrah manusia sebenarnya. Manusia ini nak apa? Manusia ini mesti hidup nak berkahwin berpasang-pasangan. So dalam muamalah ini, eh, dalam munakahat ini telah difardukan di, di, di perkahwinan kepada manusia kepada kita sebagai uh, hamba Allah Subhanahu Berpasangan antara lelaki dan perempuan itu telah di, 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 di telah diadakan dalam Islam. Dan seterusnya dari sudut ibadah. Ibadah ni kembali pula macam tadi. Dari sudut praktikalnya, dari sudut kesempurnaannya, dari globalisasinya, siapa pun sangat-sangat praktikal melakukan ibadah. Tak kira lah badan kita macam mana, bentuk badan kita macam mana, siapa kita. Jadi ibadah ini boleh dilakukan oleh siapa-siapa sahaja. Contoh macam solat, kita tak mampu berdiri kita boleh duduk, kita tak mampu duduk kita boleh baring, mm -hmm. kita tak mampu kita boleh juga bersolat dalam uh, dalam kenderaan pun ada. Dan telah ditunjukkan Islam itu sangat praktikal. Dari sudut jenayah, dari hukum jenayah yang Allah turunkan kepada kita yang Allah minta kita lakukan adalah hukum yang sangat relevan untuk menjaga keamanan dan keharmonian dan yang terakhir dari sudut sosial maksudnya kita boleh dari sudut-sudut Islam ni menggalakkan kita bersama-sama untuk menyatu padukan ummah jadi eh, faham boleh Aiman eh. Mm -hmm. Saya harap Mereka penonton, kita... penonton di rumah boleh dapatlah apa yang saya cuba sampaikan. Macam media sosial lah saya. Yes, ah, saya. Hanya yes. kita merapatkan hubungan di antara kita bersosial yes. lah tu sini. Ha, ah, kalau kalau nak cakap cerita pasal media sosial, mm -hmm. ianya pun boleh dalam bentuk wakil ayah. Mm. -hmm. Supaya kan tak semestinya oh kalau ustaz kita duduk kat masjid saja. Mm -hmm. Kalau ustaz kita duduk dekat uh, tempat dengan ibadah saja. Uh, Ceramah-ceramah di masjid mm -hmm. dan sebagainya. Sebenarnya media-media uh, media sosial ni pun boleh dilakukan dengan banyak perkara untuk mm -hmm. ibadah. Uh, untuk ber, ber, berdakwah. Hmm, tapi Aa. habis habis lagi kita buat video sat eh. Ah kita buat TikTok. Bagi viral. Uh, Okey. <laughs> Okey. <laughs> Okey. Seternya kita pergi ke hukum yang uh, ataupun uh, yang mana ini ditunggu-tunggu tadi. Yang Aiman dah sebut lagi mm -hmm. tadi iaitu sabat dan muruna. Apa maksud sabat? sabat dan muruna. Apa dia sabat? Mm -hmm. Apa dia muruna? Ah tapi sebenarnya benda ni kita dah lakukan, dah biasa kita lakukan. Everyday kita lakukan. Cik Basar, bahasa Inggeris tu. <laughs> setiap hari kita lakukan. Apa dia sahabat? Sahabat adalah tetap dan teguh. pegun. Tidak berubah. Eh, Kerana perkara yang tetap, yang kot'i, tidak boleh diubah dasar, prinsip dan pelaksanaan menurut Islam. Sahabat ni, sahabat ni memang benda yang tak boleh diubah. Hukum yang memang Allah SWT dah tetapkan. Okay, contohnya solat fardu lima waktu. Mm -hmm. Solat fardu lima waktu adalah termasuk dalam sahabat. Pergilah okay? mana sekalipun. Pergilah mana sekalipun tetap wajib. Sampai kita nak uh, akhir kita punya hayat pun tetap wajib solat fardu lima waktu. Walaupun duduk di hospital. Ya. Hmm. Ah. Dan kita pula tapi Islam ni tidak pernah uh, Islam ni tidak menganiaya Islam hmm, bersifat kejam. adil, tak hmm. kejam. So dia wujudkan pula muruna. Apa dia muruna? murunah ialah luwes atau anjal. Okey, saya bagi uh, bagi bayanganlah kepada penonton di rumah. Kalau sahabat itu bersifat uh, pegun ataupun tetap. Uh -huh. ini yang saya pegang ni, yang saya pegang ni bersifat pegun. Tak boleh ubah, nak patah pun kalau kita ni patah. Uh -huh. Okey. Manakala murunah, luwes atau anjal kalau kita pegang getah ni. Okey, getah ni bersifat murunah, bersifat luwes. Boleh dibuka, boleh ditarik dan dia boleh anjal dia boleh apa nama dia kalau orang Melayu kata tu Kata boleh boleh di, di diubah ah ha, ya. boleh okey okay. okay. okey iaitu kerana ianya boleh berubah <laughs> namun masih tetap pada prinsipnya macam kalau kali ini boleh berubah... Masih tetap jadi tali kan? Dia tak akan berubah hmm. jadi benda ni. Ah Masih macam tu. Contoh dalam murunah saya boleh bagikan. Jadi kat sini solat fardu lima waktu. Solat fardu lima waktu, sabat. Wajib dibuat oleh semua orang. Tak kira mm -hmm. siapa pun. Kalau murunah, dia luas. Daripada solat itu... Kalau macam saya hari ini saya bermusafir. Saya boleh gunakan konsep murunah ini. Iaitu dengan menggunakan ruhsah solat. Ha, ruhsah mm -hmm. solat ini apa? Boleh solat jamak, kosar. Oh... Ha, Segala rukhsah yang ada dalam Islam ianya dipanggil sebagai muruna. Mm, muruna. Yes. Ha, kalau kita tengok macam puasa. Semua mm. orang wajib puasa. Yeah, tapi datangnya muruna kalau kita ber apa kalau kita sakit, kalau kita apa nama dia, uh, bermusafir pun tidak jadi dia tidak wajib puasa dekat situ. Okey. Okey jadi di situ nak maksudkan jadi saya eh, maksudnya saya dah ceritakan ni tadi semuanya yang yang maksud prinsipnya saya so dah ceritakan sebentar tadi mm -hmm. pada penonton di rumah dan uh, yang berada di studio. Dan yang terakhir kita tengok <coughs> apakah hubungan sabat dengan murunah dan hubungan sebenarnya. Ah uh, dia mesti berhubung antara satu dengan yang lain. Hubungan sahabat dengan murunah ialah Islam bersifat tetap dalam perkara asas dan prinsip tetapi murunah dalam perkara cabang. Contoh dalam sebab akidah kita percaya pada kita tak boleh ubah bagi akidah. Betul? Tapi dalam bab ibadah ada dia memang perkara-perkara memang tak boleh diubah tapi pada aspek pada perbuatannya boleh diubah pelaksanaan. Ha, pelaksanaannya boleh diubah. Ah ha, macam tu. Dan yang terakhir dalam hubungan sahabat dan juga muruna semua telah ditetapkan asasnya dalam Islam tetapi atas pilihan Malaysia untuk melaksanakannya atau tidak. Atau ah, lah, ini kan? Sekarang yang inilah sebenarnya yang uh -huh. menjadi pokok pangkal kehidupan kita. <laughs> uh, Islam ni dah sempurna. Ada lima-lima uh -huh. ni semua sempurna. Islam suruh kita solat. Islam suruh kita buat apa-apa benda. Uh -huh. Tapi atas kita sebagai manusia. Atas penonton di rumah. Betul. Atas semua yang ada kat sini. Macam mana nak buat? Ha, adakah kita nak pilih untuk solat? Ataupun kita pilih untuk tinggalkan? Kalau tak Itu buat sahaja. tu. Tak, tak boleh nak buat apa juga. Ah, Haa ya. Yeah. Sebab... Uh, macam ni macam tidak memaksa tapi sebenarnya kita kena faham diri kita apa okay. yang kita nak bagi pada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah dah bagi kita macam-macam Allah bagi kita hidup Allah bagi kita macam nyawa dan sebagainya dan itulah uh, yang dikatakan sabat so kita nampak ada lima prinsip uh, apa tadi prinsip pandangan hidup Islam rabbania mm -hmm. Syumuliyah Al-Miyah, Waqiyah, Tabat dan Murunah. Saya harap penonton di rumah boleh lihat. Adik-adik yang sedang menonton ini dapat okay. tahu, dapat pegang. Ada lima prinsip perandangan hidup Islam. Dan apakah kepentingan, kepentingan mengamalkan prinsip hidup Islam? Yang, yang ini saya ni pergi. Eh? Saya pergi sekali lalu saja. Okay. Kenapa ada Rabbaniyah? Rabbaniyah ini adalah penunjuk jalan yang benar. Okay? Kita nak cari jalan, biarlah cari jalan yang benar kerana Allah SWT telah tetapkan sesuatu perkara yang di, yang benar, yang tidak boleh diubah. Yang ada dalam wahyu Allah, dalam Al-Quran. Yang kedua, dari segi syumulia. Syumulia ni Allah SWT telah menetapkan sistem kehidupan yang baik. Kerana adanya sistem sosial, adanya sistem perundangan, adanya sistem ekonomi, adanya sistem perkahwinan, adanya pelbagai sistem dan ianya sangat sempurna dan sangat lengkap daripada kita hidup sampailah kita mati dan tiada diskriminasi dari sudut alamiah eh Islam tak pandang siapa kita kita miskin ke kita kaya ke kita BBIP ke kita rakyat marhain ke kita orang-orang biasa ke siapa pun kita boleh kita boleh dapat sesuatu yang sama okey contohnya pergi haji pun dah nampak dah kat situ tak ada diskriminasi siapa aja sama sahaja yang seterusnya Islam ni bersifat praktikal. Kadang-kadang benda tu kita tak nampak. Tapi kita boleh kaji. Contohnya solat. Solat secara berjemaah. Ada kebaikannya. Allah kita tengok kenapa Allah perintahkan kita untuk solat berjemaah? Kerana ianya ada ada sign-sign kat situ. Maksudnya ada cas-cas yang baik untuk di situ. Sebab kita kena kaji. Dan yang terakhir Islam ni sangat menepati fitrah manusia. Ya Islam sangat menepati fitrah manusia dan ianya tak menyusahkan dan tidak membebankan rakyat dia. Jadi Faham mana? Eh? Mm -hmm. Boleh? Bahasa Arab pun di rumah boleh dapat di situ. Sebab oh. kita ke slot persoalan pula lepas ni. Untuk oh. uji minda kita. Maksudnya Ustaz, kita kena ada pegang prinsip ini Ustaz. Ya. Yeah. Ah, ha, barulah hidup kita tak goyah. Betul. Ha, maklumlah sekarang ni kan ada macam-macam di luar sana Ustaz. Kita tak tahu. Ah, ha, ada orang bisik kot sini. Ada orang bisik kot sini. Ada orang ajak kita. Kadang-kadang perkara ini cukup kita bimbangkan kepada anak-anak murid kita Ustaz. Jadi... Bila kita ada prinsip Ustaz, insyaAllah ...kita takkan bergoyang iman kita. Yeah. Ah, baik Ustaz. Ha -ha. Ah, dan seterusnya, Ustaz, kita nak bicara pasal apa pula? Ah, sebenarnya daripada keseluruhan ini, Aha. kita nak ceritakan kat sini. Sebagai seorang Muslim yang baik, sebagai seorang Muslim yang sejati... ...kita kena patuh kepada lima prinsip uh, pandangan hidup Islam mm -hmm. ini... ...untuk kita jadikan diri kita sebagai seorang yang baik... dan terbaik di sisi Allah SWT dan kita kena amalkan segala prinsip hidup Islam agar kita menjadi manusia yang berada di jalan yang lurus. Mm -hmm. ha, dia tidak dia tidak sebab dalam sesua terutamanya dalam suasana COVID-19 sekarang ni kita ambil lah waktu-waktu sekarang ni kan kita semua dalam hidup hidup dalam tertekan. Kita tak boleh lari daripada tekanan hidup. Siapa pun kita, walau bagaimanapun kita. Jadi kita kembalilah kepada lima prinsip pandangan hidup Islam ini, kita cari siapa kita di sisi Tuhan? Siapa kita di sisi agama kita? Siapa kita di sisi seluruh rakan-rakan uh, kita? Adakah kita meninggalkan dia atau hmm. kita mengambil dia untuk bersama dengan kita? Oh, betul Ustaz. Ah, ha, betul. Sebagai seorang kawan memang macam itulah. kan, Ustaz. Ya? Ha, dan ha. kita nak tanya juga murid-murid kita Ah, anda ada soalan tak untuk lima prinsip yang ustaz terangkan sebentar tadi? Siapa ada soalan? Ah, boleh angkat tangan. Saya. Ah, ustaz, saya nak tanya soalan. Ah, ada tak murid-murid kita nak tanya soalan? Ah, ada tak? Kalau tak ada kita bagi soalan ke mereka, orang ustaz. Ha, ah, ada soalan tak? <laughs> Okey. Ada nak tanya tak? Okey, baik. Ha, tak ada. Ah, kalau oh, tak, tak ada kita yang tanya ustaz. Ya, betul. Ah, kita nak tanya siapa ni ustaz? Kita nak tanya Hanani, boleh tak? Lisa Hanani. Ha. ha. Okey, Hanani, Hanani boleh cerita sikit tak tentang a uh, syumuliah? Ah, ha. syumuliah ni sebenarnya apa ya, Hanani? Ah, uh, syumuliah ni dia bersi uh, bersifat lengkap. Okey. Kepada segi agama Islam. Hmm, bagus. Hmm, betul, betul, okay, betul, okay, betul. Kita nak tanya seorang lagi boleh, Ustaz? Boleh, seorang lagi. Okey, okay, kita, kita nak Syahida. Okey, Syahida kita nak try yang mana ustaz? Ya. Okey, Saidah, saya saya tanya Aha, pula. Boleh ya, boleh. Ah, apa yang awak faham berkaitan tentang muruna dan sabat ni? Muruna dan sabat dua prinsip ni berkaitan. Hmm. kalau muruna tu yang tetap, ah yang tetaplah memang tak boleh diubah. Dia punya dasar dia macam solat fardu. Pasal ah ah Tabak Murunah, Murunah yang luas atau anjal Dia masih berpegang kepada Murunah Yang perkara dasar dia Tapi ada kelonggaran dia Macam rusuh dalam solat Okey. Okay. Hmm. Okay. Tapi Sedikit, dia tak, saya kurang-kurang dia, dia dia pun rasa macam agak je. kenapa saya kena soal? <laughs> Okey, tapi penjelasannya tu betul. Cuma Aha. yang pertama sebenarnya dia nak jawab sahabat itu adalah sesuatu yang tetap, okay. Murna itu yang luas. Ah. ah, dia cuma terbalik-terbalik kan -terbalik ah. situ. Tapi apa yang di, ah, yang yang Suhaida sampaikan tu betul. Okey, ah. tapi uh, solat uh, dah solat ke belum murid-murid kita ni? <laughs> ah, Okey dia agot, dia. Dah kita dahlah. Alhamdulillah. alhamdulillah. Okey baik, uh, ustaz kita nak berehat seketika. Baik dan selepas ini kita nak tanya soalan lagi kepada murid-murid ah, kita. kita jangan pergi ke mana kepada mana seterusnya. Kita ah. pergi kepada slot seterusnya. Kita berehat seketika murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Dedek TV KPM detivi KPM. Okey kembali dalam sukses SPM 2021. Ustaz saya saya tak pakai uh, kopiah, saya tak pakai jubah. Saya pakai kot ni ustaz dengan kasut putih sebagainya ustaz. Eh uh -huh. tak nampak macam orang Islam ustaz. Eh uh -huh. tak apa ke? Jangan. Ah ha, uh -huh. saya cakap baik cantik soalan ha -ha -ha. ni. Tak Islam tu bukan pada pakaian sebenarnya. Oh. Kita nak tengok Islam tadi kan bersifat alamiah, bersifat uh -huh. praktikal, bersifat uh, maksudnya Islam tu uh, selagi uh, bagi kepada muruna, uh -huh. selagi kita menutup aurat, berfashion tu tak salah. Oh. Uh, kalau nak katakan saya pun, kalau ikutkan uh, pakaian saya ni pun bukan nak membuktikan saya orang Islam. Oh, okay. Uh, kan? tak semestinya, tapi selagi saya tutup sempurna aurat yang saya buat itulah dikatakan Islam itu bersifat praktikal dan juga bersifat muruna yang penting Haa. tak langgar syarak Ustaz. Sebab dia tu anak. selagi tak tutup aurat, selagi tutup aurat tu oh. tak ada masalah. Haa. Saya saya ni okey, itu aurat sah. Oh, tutup aurat. aurat. <laughs> dah lah handsome. <laughs> terima kasih Ustaz. Okey, okey. Saya nak makan apa Ustaz? Ciao. <laughs> okey, <laughs> Ustaz kita nak pergi kepada slot seterusnya. Diberikan Ustaz. Okey, uh, okey, terima kasih Aiman. Uh, untuk slot seterusnya kita dah selesai pun tadi berkaitan tentang lima prinsip saya dah terangkan semua. Prinsip uh, pandangan hidup Islam iaitu dari segi waqiah, sumuliah, rabbaniah dan juga segala-galanya. Hari ini saya nak bawa anak-anak didik saya kepada untuk menguji minda mereka berkaitan soalan-soalan yang macam mirip-mirip soalan SPM lah, mirip. Aha. Saya tak cakap saya buat soalan SPM kan nanti susah pula. Tidak. Okey, dalam soalan SPM Tasori Islam ni ada dua slide, ada dua ada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Okey, bahagian A dan bahagian B. So kita pergi kepada bahagian A dahulu. Oh, kita okay. pergi mana uh, kita akan tanya kepada anak murid saya Uh, soalan bahagian A saya ambil 5 je soalan tak banyak oh. okey 5 ke 4 itulah ah uh, dia tak ingat ni Allah buat lupa pula <laughs> okey kita tengok soalan ujian minda yang pertama okey right. saya minta siapakah di kalangan anak-anak di desa boleh bacakan secara sukarela soalan yang pertama okey cepat angkat tangan saya ha. ustaz nah, ha saya saya ha okey terima kasih saya saya, saya. okey radi <laughs> kebebasan beragama membuktikan bahawa Islam tidak memaksa penganut agama lain memeluk agama Islam. Okey, kebebasan beragama. Ini masuk dalam konsep apa? Konsep uh, Islam bersifat praktikal. Mm -hmm. Ha, Islam bersifat praktikal. Okey, kita pergi soalan uji minda mm -hmm. yang seterusnya. Tapi Ustaz, so, kalau kita faham tentang kebebasan beragama ni Ustaz, uh, kita sebagai seorang Islam kita tak bebas. Ah kita tak boleh nak sesuka hati untuk menganut agama lain betul Ustaz. Uh, ah maknanya orang agama luar bebas untuk menganut agama Islam. Kita betul. orang Islam ni yang tak boleh nak Aa, keluar daripada Islam betul yeah, Ustaz. Dia okay. kebebasan beragama ni diberikan kepada orang yang bukan Islam. Hmm nak masuk Islam, Aa, nak Islam boleh lah. Nak masuk lah. Islam boleh. Mm -hmm. Kalau uh, orang yang orang yang beragama, uh, Maksudnya orang Islam ni wajiblah jaga Islamnya. Okey okay. cantik Ustaz. Teruskan ya? kepada soalan yang kedua. Okey siapa yang soalan kedua? Saya. Okey. Siapa tu? Siapa tu ah. tak nampak muka. <laughs> boleh bacakan soalan okay, baca tak? Baca soalan. Baca soalan dan terus jawablah. Laju sikit. Islam boleh Islam boleh berubah mengikut kesesuaian tetapi masih tetap pada prinsip asasnya. Jawapannya muruna. Yes, muruna. Eh, oh, muruna. muruna. Eh, kita pergi terus soalan yang ketiga. Siapa hmm. nak jawab soalan yang ketiga? Sila angkat tangan. Ah, saya. Okey, saya. Siapa saya? Okey, sikit. Baca dan juga terus jawab. Ah. Nyatakan betul atau salah bagi pernyataan di bawah. Islam ialah agama yang mudah dan perlu diambil mudah. Ah, uh, pernyataan itu oh. salah. Uh, ini saya suka ni tadi Aiman mm -hmm. ada sebut. Ah. Islam adalah agama yang mudah dan perlu diambil mudah. Ah. Salahlah. Islam tak boleh diambil mudah. Sepatutnya ustaz? Islam mest, walaupun agama yang mudah mm -hmm. tapi dia mesti dengan agama dengan cara yang kita kena jalankan dengan cara yang lah. Jangan ambil mudah. Ah. Jangan ambil mudah. Okey, okay. seterusnya ustaz? Soalan seterusnya. Kini okay, dah ada jawapan jadi, ha tengok. Ha, okey. Okey, soalan yang kelima. Keempat dan kelima. Siapa saya nak jawab? Okey, ha, terus. Dengar tadi. Saya dengar tadi suara ha, saya. Terus teruskan. Okay. Uh, nombor empat. P ialah alamiah Dan lima R ialah Tabat dan Murunah. Ha, ini sebenarnya senang soalan ni. Dia ha. tanya kat sini prinsip perundangan hidup Islam. Ha, kita so, dah cerita tadi. tadi. Kita okay. dah tahu jawapan. Tak ada masalah. Terima kasih, Aras. Baik, seterus seterusnya. Ya. Okey, kita pergi kepada soalan Uji Minda... Uh, Bahagian B. Bahagian B dia ada soalan yang macam ni. Yang mana ni adalah soalan empat markah. Okey, saya bacakan dia punya stimulus. Islam adalah agama yang lengkap merangkumi semua aspek kehidupan di mana tiada seorang pun yang boleh didiskriminasi dalam keadaan apa sekalipun hanya kerana kerananya kerana ianya bersifat universal. Jelaskan dua bukti Islam bersifat alamiah. Apakah bukti Islam bersifat alamiah? Siapa nak jawab? Okey, cepat. Ha, ah, angkat tangan. Saya, Ustaz. Ha, saya. Ah, saya. Okey. Saya. Pantas, pantas, <laughs> pantas. pantas, pantas, pantas. Okay, yang pertama, bukti yang pertama, Islam sentiasa menjamin hak asasi manusia seperti mm -hmm. kebebasan beragama tadi tu. Betul. Ah, uh, yang kedua, Islam apa ni? Islam menja Islam sesuai dengan fitrah manusia. Okey, tepat sekali. Okey, uh, tepat sekali. So, Islam sesuai dengan semua bangsa tempat dan waktu. Islam sesuai dengan fitrah manusia. Dan yang kedua, Islam dapat diterima oleh semua manusia. Tahniah Suhaidah Dan kita pergi soalan yang ter, eh, kedua terakhir, mm -hmm. yang betul soalan kebat. Soalan kebat ini ada empat markah, ada enam markah iman. Okey, okay, kita pergi tengok kepada soalan kebat yang empat markah, yaitu uh, Aiman Zulfikar telah mendapat tawaran untuk menyambung pelajaran ke sebuah Universiti Awam di Utara Tanah Air. Perjalanan untuk sampai ke destinasi mengambil masa selama 12 jam sedangkan bila bertolak dari Batu Pahat, Johor pada jam 8 pagi dengan menaiki bas. Berdasarkan situasi di atas, anda diminta untuk menghuraikan prinsip murunah yang perlu diamalkan oleh Aiman Zulfikar. Uh -huh. Saya minta Syikin tolong jawab. masih terus laju kalau tak ada dampak siapa yang ni kan. Uh -huh. okay, Syikin boleh tolong jawabkan tak untuk soalan ini? Uh, boleh. Uh, prinsip murunah yang perlu diamalkan oleh Aiman ialah uh -huh dia boleh mempraktikkan kursah iaitu Aha. dengan melakukan solat jamak kasar okay. dengan menjamakkan solat zuhur dan solat okay. asar okay. dan menunaikannya pada waktu asar okay. maka solat fardu boleh dilakukan tanpa mengira alasan dengan adanya kursah ini Okey, Tania. Berjaya anda dapat empat markah. Yang mana anda bagikan isi kat situ tadi. Isi dia apa, Syikin? melakukan solat jamak qasar. Melakukan solat jamak qasar. Sebab soalannya adalah bagaimana pilihan untuk Murunah yang Aiman boleh fikir. Yes, itu adalah melakukan solat jamak kasar. Itu jawapan daripada Syikin. Ini jawapan daripada saya, lebih kurang sahaja. Yaitu Aiman bukan boleh melakukan solat jamak. Ini isi, iaitu solat jamak takhir. Uh, huraian, contoh solat Zuhur dilakukan dalam waktu Asar kesimpulannya kita hendaklah melaksanakan uh, perintah Allah walaupun dalam apa keadaan sekalipun. Ini 4 markah. Uh, soalan kebimbangan 4 markah. Dan ingat dalam soalan kebimbangan 4 markah kena ada isi, huraian-huraian lengkap dan kesimpulan. Oh, Now, okay. kita pergi soalan yang terakhir, soalan kebait 6 markah. Saya bacakan. Dani Sufi telah tersesat di dalam hutan. Beliau mendapat bekalan makanan, telah mendapati bekalan makanan telah habis sedangkan beliau sudah 3 hari tidak makan pada hari keempat. Beliau tersempat dengan haiwan yang diharamkan. Bagaimana uh, mendapati prinsip pandangan hidup Islam? Uh, siapa yang boleh jawab? Ataupun saya teruskanlah. Uh, teruskan kepada jawapan yang ni. Kena ingat dalam soalan 6 markah perlu ada isi, huraian satu, huraian dua, huraian tiga, huraian empat dan kesimpulan. Macam mana yang saya telah tunjukkan dalam buat yang ada kat sini. Okay, jawapan bagi Danny Supi boleh dibolehkan makan makanan yang haram. Okey dan akhirnya rumusan uh, akhirnya hari ini kita dapati bahawa uh, apa yang kita pelajari Mungkin mm -hmm. dapat dipraktikkan aiman. Betul cikgu, Aa. sedikit rumusan daripada cikgu. Jadi kita nak tengok bahawa Islam ini hari ini bersifat praktikal, bersifat mm -hmm. universal, bersifat uh, boleh diamalkan oleh semua orang dan jangan takut untuk mendekati Islam kerana Islam ini ada satu prinsip iaitu prinsip ketuhanan yang kita boleh mendekatkan diri kepada Allah, mengadulah pada Allah. Itu sahaja Ooh. yang boleh kita uh, sebagai konklusinya, Aiman. Patutlah cikgu jadi jurulatih utama negeri KSM Tasawur Islam. <laughs> wow, <laughs> Cara penyampaian cikgu pun luar biasa. Saya sampai tercenganglah cikgu. Oh, janganlah. Baik, lah. kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Nur Elman bin Sungib dari SMK. Permata jaya rengik Johor dan diucapkan terima kasih kepada murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini. Cikgu, kita dah berada di akhir sejarah. Yeah. Ada rezeki kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Sidik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Katimin Bin ayah kepada Muhammad Dini Sufi Dan saya Naku Mariam, ibu kepada Muhammad Dini Sufi Kami mengharapkan supaya anak kami mendapat keputusan yang termurah untuk SPM nanti kami juga sentiasa menoakan anak kami supaya sentiasa berjaya di dunia Assalamualaikum dan salam sejahtera semuanya. Saya Rashidah binti Rosli, ibu kepada Citina Shaniza binti Muhammad Isa. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz Herman yang telah banyak membantu anak saya meningkatkan prestasi dalam Anita Sahabat Islam. Sebagai ibu, saya sentiasa mendoakan anak saya akan mendapat keputusan yang cemerlang di bawah bimbingan Ustaz Iman. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum.